Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali semula ke channel Abang Syah. Pada kali ini kita bersama Suhai dan Fawaz di Taman Permainan. Sebelum tu jangan lupa komen, like and subscribe yang mana belum subscribe lagi. Okey. Ini buayan. Sekarang ni pokok. Jom kita pergi ke alat mainan yang lain. Eh. Okey. Turun. Okay, restart, brother. Okay, sampai di sini saja video kita kali ini. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Comment, share, like, and subscribe. Bye bye. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe.